Okey, boleh tak kita buat satu lagu lagi, boleh tak? Tadi cikgu tengok korang bukan main lagi bagi ini kan? Okey, kita buat satu lagu gelik bagi ini, boleh tak? Okey, kalau boleh, semua kena buat, boleh? Okey, ambil ruang. Okey, so saya nak ajak salah seorang tim pergerakan kreatif kami, Cikgu Ruru ke Cikgu Lini? Tidak. Okey, kita jumpa Cikgu Ruru. Okey, ambil ruang. Ada tugas, ada tugas. Okey. Are you ready, guys? Okay, saya tahu bukan depan saja yang buat, belakang pun memang power buat. Tepuk sikit untuk belakang. Okay, baik, kita mula satu lagu. Okay, Cikgu Opi. Oh,
Thank you.